Okay guys, jangan lupa like, share, subscribe and hit the notification button untuk setiap update saya, live saya, video saya, dan kita boleh chat dekat setiap live saya. Dan saya pun baru terfikir nak bagi hadiah yang menyusul setiap kali saya live. Baju, t-shirt dan niat apa saja yang saya boleh bagi sebagai tanda penghargaan saya kepada anda yang menyokong YouTube Jocelyn Hanan. Okay, right, jangan lupa. Are you okay? You okay now? Yes. Look at the camera. Say hi. Hi. Like this. Go! Oh, my turn. No. Okay. The mall. You sit there. You don't need to throw lah. You know lah. I don't need to throw lah. My turn. Kau kata rumah Cina. Tak tahu maghrib lah. Tak tahu maghrib lah. Ni tak tahu maghrib ni meh. Maghrib sembahyang saja. Cina maghrib sembahyang saja. Sini cik jauh sikit lo. Suka time. Sembahyang lo. Sembahyang macam bukan macam. Ini solong lah semua ya. Huh? Who wrote that? Mommy dog. Oh. You see mommy dog. Turning around. Hey, you keep throwing. Hasher. His name is Hasher. Hey, he's Chinese. Jadi sepupu ya. Yang paling tua, ada lah penjaga. Padam muka. Ada. Yes, that's it. Sekarang ini saya berada di Penang untuk bersama-sama menyambut Tahun Baru Cina bersama keluarga Cina saya. Bak perkata pepatah Cina. Liu liu zing cheng huang ge, neng neng ling ling ting ting tang tang. Yang bermaksud sejauh mana pun kita berada ataupun sejauh mana pun kita merantau, tak balik ke pangkuan keluarga. Macam nona dah aku. Tak, macam lah. Macam lah. Siapa dia macam lah tadi? Siapa dia macam lah? Ada berlapi. Mana tak ada? Tak ada. Apa? Apa dia? Siapa ada macam lah? Ada macam lah. Macam lah betul lah awak ni. Papa, sini dah kejap. Apa? Mami rindu you. Alah, Mami. Nanti balik, nanti pergilah rumah Mami pula. Sebab kata pembatas sini. Ling, tang, long, ting, ting, ting. Tung, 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 tung. Apa kata Mak Zal? Serindu-rindu anak, rindu lagi mak kepada anak. Itu dia. Ada macam lah, call. Kau ajar. Tang, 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 tang. Tang, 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 tang. Cantik? Apa Meng Pai? Dia Minta siapa? Nama cantik-cantik ke? Yes.
Mak, Arik dengan siapa? Arik dengan Aco. Ha? Friend baru lah. Oh, girlfriend. Oh, oh, girlfriend lah. Ayo, tak tahu lah girlfriend baru Arik. Tak sangka Arik. Dengan saudara sendiri pun on. Takkanlah. Saudara apa? Dahlah bukan saudara. Moyang. Okey, dengan moyang lah tu. Moyang sendiri pun nak try. Ya. Yeah. Okey, ini. Kita punya, mak punya bapak punya adik. Ha. Maknanya atuk kita punya adik. Face bio lah. Bila moyang dan atuk cucu. Cici. Nasib baik orang moyang dengan monyet. Takkan aku monyet. Kau. Apa dia? Monyet tu kau. Eh, pekatnya kau kalau kata aku. Alah. Dulu tak ada anak. Kau lah tu pekat lah. Monyet tu tak ada anak. Monyet tu kau lah kan? Biasa. Akulah putri, akulah satu bong. Sekarang kau punya monyet dengan aku lah. Mak. Dia monyet-monyet kau orang, mak. Eh, kalau dia monyetkan, ayah pemak dia. Lu, kan kepala dia. Mak lu. Ku, kemana aku tahu tau. Mak lu ku yang tangan kau sampai, kenapa? Aku wakil, mak. Kecil. Siap tangan semua tu lalu. Dah? Kalau anak aku isap perut aku. So, gen ada. Dia nak dengan Talimah, dengan Talimah. Talimah pun dia kiss malam. Sui baci juga, baci juga tu malam kan? Agak macam apa? Lagu Tok Tee jenis Cina lah. Tong, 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 tong. Oh, cuy. Oh, cuy. Ni, nenek punya adik. Ah, betul eh. Boleh. Itu. Oh, kaki buli ya. Say hi, say hi. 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 Hello. Hi. Hello. What are you guys doing? This is called lion dance. Tok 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 tok. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Setting setting. Raining raining. Oh. Yo. This is how we play frisbee. See how we catch frisbee? Hi. Hi, show one. Show one. Hey. Good. Ah, nice one. Yes. Yay. Nice. Hey, hey. Pak Cik main dengan anak buah. Yes. Hati-hati. Ya. Oh. Sekarang masa untuk pulang. Hai. Acah makan roti je. Oh, kata tak ni. Mana dia ni? Meo yin yang. Ya, sifat. Ah, kata dia hai. Yo si, wen ta shen shi yi nian yi ci. Ini dia ni cukup kan warna ni. Kadang-kadang sekali je. Nak nasi mana? Sat.我家那边吗？你确定你有吃啊？要骗我？我乖，还活着的呢。我们有没有去找朋友去的？啊，一年一次哦。来来来来来。啊？哈哈哈哈哈！来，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 来
掉了啊，吃饱了，太饱了，还有一点点吗？啊，我每天都帮我妈妈，我对啊，过来了，好了，读书嘞，啊，回来吃饭，那有时吃啊，没有啊，但是那我帮你啊，我煮给你，你下次来，你下次来，我帮你，我煮给你啊，要不要来我家？下次啊，不要忘记我啊。还要吃吗？慢慢吃。Hari kena selalu balik Pening ah. Ha? Tak, abang cakap datang nanti masak kan. Wapang ni. Wapang ni ah. This is my wonton. Wonton. So tomorrow, you cook with me also. Wow, now got all trademark. I've got trademark. And this is the best part. Panjang. Now, let's go back. Not too fast. You know you